Pameran Frozen Foundry. Ini kena ratu kuitin. Nampak menarik ni. Inilah penyiksaan, biarpun beribu tahun dan kamu kau sentiasa. Jadi itu mahu sikit ke? Sebelum kena ikut tengok video. Kambing, yes, kambing. Wih, bayar ke? Bayar, kambing kan? Saya tengok, hari-hari mobile. Oil paint saya jadi krek-krek sikit. Oil paint. Tapi nampak, nampak macam orang negara kan? Tengok hari mobile ni, yang baru. So... Terbentuk ke? Ya, macam naga kuda terbang. Ke kuda sih? Dia macam gambar, kau tahu yang kuda di bonsis buat baju hitam? Ah, tu lah. Ini kau. Haa, asal di bonsis sih. Thank you.